Jadi begitulah sepintas lalu cerita tentang berbekam. Ha? Para malaikat pesan sangat kepada Nabi Muhammad supaya sampaikan kepada umat Islam berbekam. Rupa-rupanya banyak faedah daripada berbekam tadi. Dan kata Nabi Muhammad, berbekam ini adalah sebaik-baik cara pengubatan. Jadi satu hari nanti mungkin kita pun nak berbekam, kata kita carilah satu orang yang boleh berbekam. Zaman sekarang bekam dia mudah dah, pakai kad tu je. Zaman dulu pakai tanduk, kita pun takut. Dahlah tanduk, dalam tu dia buah bara api, supaya api tu boleh sedut keluar. Dia pakai pula pisau, pisau pelik. Zaman sekarang mudah. Dia pakai pam, pakai cawan, pakai jaru. Okay, sambung kata tuan kitab kita. Lagi sabda Nabi, bermula berbekam pada kepala itu ubat daripada 7 penyakit. Setengah orang kata 70 penyakit berbekam ni. Kitab ni kata 7 penyakit. Kalau berbekam di kepala, dia selamatkan kita daripada 7 penyakit. Apabila meniatkan empunyanya. Pertama, daripada gila. Kalau bekam di kepala, insyaAllah lepas daripada penyakit gila. Kedua, daripada penyakit. Tuan kitab kita tulis tak habis. Dia tulis kedua daripada penyakit. Penyakit apa tak tahu. Dan ketiga, daripada penyakit bawal dan khauf. Penyakit budak. Apa penyakit budak saya tak tahu. Dan keempat, daripada sopak. Kelima, daripada sakit mengantuk. Jenis duk mengantuk selalu bekam. Dan keenam, daripada sakit gusi. Dan ketujuh, daripada penyakit kelam yang didapat akan dia daripada dua matanya. Ni orang-orang rabun lah. Orang rabun ke tak tahulah. Penyakit kelam ni bahasa lama kita pun tak faham. Ringkas ceritanya, dengan berbekam ni dia selamatkan daripada 7 penyakit ni tadi lah. Biasa orang tanya, kalau dah berbekam, dia akan ketagih nak bekam lagi, betul tak? Ni selalu orang tanya. Dia memang betul. Lepas kita berbekam, kita rasa ringan, badan sedap, hilang sakit kepala semua. Tu selang 6 bulan pula kan, demam balik. Sakit kepala, berat badan, kita nak rasa nak bekam balik. Dia memang akan berulang. Tapi bukan ketagih. Dia, orang kata ketagih tu makin lama makin hilang. Contohnya kita bekam bulan 1, nanti bulan 6 terasa pula kita bekam. Nanti dia nak terasa balik tu dia lambat lah. Tahun depan tu 7-8 bulan pula baru terasa. Bekam lagi. Lepas tu 10-12-11 bulan pula baru terasa. Bekam lagi, makin lama makin lama. Dia makin jauh jarak dia. Jadi bukanlah ketagih. Lepas bekam dia memang rasa sedap badan. Dan lagi sabdanya, bermula berbekam sebelum lagi makan itu terlebih patut, dan padanya berkat dan bertambah akal. Bermula berbekam sebelum lagi makan. Nak berbekam ni dia kata jangan masa perut tengah kenyang. Masa perut kita tengah biasa tu, stabil tu, satu dapat berkat, yang kedua dia tambah cerdik. Maka berbekam olehmu atas berkat Allah Ta'ala pada hari Khamis. Tuan kitab kita cadangkan bekam ni pada hari Khamis. Dan jauhkan berbekam pada hari Jumaat dan Sabtu dan Ahad. Boleh berbekam pada hari-hari itu, cuma tak digalakkan. Dan berbekam olehmu pada hari Isnin dan Selasa. Maka bahawasanya ia hari yang disembuhkan Allah Ta'ala padanya Nabi Ayub daripada bala. Kata tuan kitab kita, Nabi Ayub yang kena penyakit teruk, sampai kalau ikut cerita dari mulut ke mulut, sampai tinggal kulit dengan tulang. Tak tahulah betul ke tidak, tapi nak ringkas ceritanya, memang Nabi Ayub ni kena penyakit sangat-sangat teruk lah. Sampai kurus sangat. Tapi penyakit dia disembuhkan pada hari Selasa, kata tuan kitab ni. Dan jauhkan olehmu berbekam pada hari Rabu. Hari Rabu kalau boleh jangan berbekam. Maka bahawasanya ia hari yang dibala padanya Nabi Ayub. Pada hari Rabu ni lah Nabi Ayub dia mula-mula kena penyakit teruk tu. Dan tiada dinyata penyakit budak dan sopak melainkan pada hari Rabu.
Jadi penyakit budak tu tadi, apa penyakit tak tahulah, dengan penyakit sopak dia turun pada hari Rabu atau pada malam Rabu, riwayat Ibnu Majah dan Imam Al-Hakim. Okey. Akhir sekali, maka adalah hadis yang tersebut pilih berbekam ini tersebut di dalam Jami'us Saghir. Jadi cerita tentang hari apa nak kena bekam ni ada disebut dalam kitab Jami'us Saghir bagi Alamah Jalaluddin As-Sayuti rahmatullah ta'ala alaiha, Imam Sayuti punya kitab. Jadi rasanya sekadar itu saja. Sepintas lalu dari awal tadi kita cerita tentang berbekam. Kenapa kita cerita tentang berbekam? Sebab Nabi Muhammad semasa pengembaraan dia ke langit, para malaikat saling tak putus suruh dia pesan kepada umat dia, iaitu kita, supaya berbekam. Rupa-rupanya dalam berbekam ini ada banyak kebaikan. Wallahu'alam. InsyaAllah kita sambung lagi dalam kuliah akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.